Bagi saya, let them play. Bukan semata-mata kerana wang ringgit, but play for the pride and the glory of the nation. And untuk tentukan kita, maruah kita sebagai badminton nation itu dikekalkan. Jangan kita, macam saya kata tadi, hidup dalam nostalgia kegemilangan lampau. Sudah tiba masanya pemain set baru ini membina sejarah baru. I think membina sejarah baru itu adalah penting. Kerana kita tidak boleh sering dibuai mimpi-mimpi indah bahawa kita adalah badminton nation, tak menang world champ, tak menang Thomas Cup, tak menang gold medal. I think we cannot still call that until and when we deliver all this thing. Yeah?